Another day, another fishing day. Back at Marina South Pier. This time it's with all the families. We're all the way at the right side. It's 7 a.m. in the morning, by the way. Much, much, much later. I got a fish! Eh, ni bukan pak pasar. Yeah, make sure ni pak bukan pak pasar, ni pak laut. Okay, tahniah. Yeay! Dapat lagi. Dapat lagi! Tapi tengok! Tengok anak! Anak dia! Bukan beli. Wow. Lagi. Yeah. Wow, tengok ikan dia. Now nak pergi beli makan. It's already 4 p.m. Dapat lagi. Malang dapat dua ke tiga? Yeay. Dari lagi sepuluh. Oh, come on.